makan apa? Kita kat mana, Shah? Dah balik? Kat airport Manila transit. Berapa jam kat sini? 3 lah. 3 hours. Landing. Wow, wow. Air brakes right there. Kita sampai mana? Uyo, dia punya walkway dengan dahsyat betul. Macam nak masuk maze kan? Cermin lagi. Memang register untuk kita masuk bilik. Register. Korang masih kuat lagi ke? Yes. Mana bilik kita? Ini lift. Kan, ini lift. Ini bilik. Ada satu lorong yang kecil. 302? 302 kat bawah. Resident Hiroshima. Okay, let's check what's have inside. Wow. What? Yeah, betul. Okay. Tak tahu ada apa. Oh, besarnya bilik. Bilik. Bilik dia boleh tahan juga tu. Okay. What? Amazing, yeah. Amazing, gila buka. Tengok. What? Ada washing machine lagi. What? Bathtub dia. Special, yeah. What?